Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Limpahan kurniaan Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah, dan berbagai-bagai nikmat yang Allah curahkan kepada kita yang tidak mampu kita menghitungnya. Terutama nikmat yang paling besar, Allah memberikan kepada kita ini kehidupan, di mana sebelum ini belum lagi disebut kita ini ada. Kita ni belum disebut ada lagi, maka Allah memberikan nikmat besar, iaitu kehidupan. Yang mana kehidupan itu kita mengetahui kita dah disuruh untuk mentajalikan. Maknanya kita ni bukanlah memiliki hidup, tetapi hidup ini adalah hak Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia Allah Subhanahu wa taala keesaannya, ketunggalannya menginginkan menceritakan dirinya sendiri, kisah-kisah dirinya sendiri. Maka apa pun dalam kehidupan kita ini adalah mencerita tentang kisah-kisah yang Allah nak kisahkan, Allah nak ceritakan dalam kehidupan kita ini. Ada baik, ada buruk, ada tinggi, ada rendah, ada siang, ada malam. Berbagai-bagai cerita yang hendak Allah ceritakan tentang keesaan diri Allah Subhanahu wa taala. Maka bila kita dapat kefahaman ini, maka beruntunglah kita. Sebab inilah nikmat yang paling besar. Kita merasakan tidak ada keakuan diri kita langsung. Kita tidak memiliki hidup, tidak memiliki ilmu, tidak memiliki pendengaran, tidak memiliki kuasa, tidak memiliki kehendak, tidak memiliki kalam, tidak memiliki segala-gala, melainkan semua hak milik Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang nak menceritakan dirinya sendiri. Dialah nak mengisahkan tentang kisahnya sendiri. Tiada siapa boleh mengarahkan, tiada siapa boleh membuat skrip-skrip untuk mentajalikan dirinya, melainkan dirinya yang mengeluarkan skrip-skrip itu. Maka kita duduk di situ, bahagialah kita. Dia yang menjalankan segala-gala cerita-cerita baik buruk, tinggi rendah, hina mulia, dulu sekarang, siang malam, hari di dunia dan hari di akhirat, segala-galanya dialah yang nak menceritakan kisah-kisah itu. Walaupun kisah di alam barzah, walaupun kisah di alam apa pun, dialah yang mengisahkan, dia yang menceritakan al-ehwal, keadaan, hal-hal daerah-daerah ataupun alam-alam yang Allah Subhanahu wa taala mentajalikan dirinya sendiri untuk nak menunjukkan bahawa dialah yang Maha Agung, dia yang Maha Esa, dia yang Maha segala-gala, berkehendak atas segala sesuatu. Alhamdulillah, bila kita diberi kefahaman ini, bersyukurlah kita kepada Allah, kerana bukan senang untuk duduk dalam kefahaman ini. Saya yang berceritakan pun kita sama-samalah. Ada kalanya kita terlupa, cepatlah kita sedar bahawa kita ni siapa nak pandai-pandai menceritakan apa yang Allah Ta'ala ceritakan. Yang berhak menceritakan kisah-kisah tentang diri Allah tu Allah. Siapa kita ini? Jadi kita kena menyoal diri kita. Kalau kita nak merasa ada keakuan diri, siapa kita nak menentukan kesesaat ke depan ini? Siapa kita? Dan apa yang telah berlaku itu semua adalah telah disusun, diatur oleh Allah. Kita tetapkan hati kita, Engkaulah ya Allah, wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batinu ya Allah.
sejak azali dan abadi, bila-bila Engkau lah ya Allah. Penceritaan kisah-kisah Engkau ya Allah, berkuasa Engkau ya Allah, kerana sekalian yang alam yang ada seisi-isinya, daripada bumi, daripada planet yang berjuta-juta, daripada alam yang berbagai-bagai alam yang tidak mampu kita nak mengikuti alam-alam yang Allah jadikan. Bermacam-macam alam yang Allah jadikan, itu semua menunjukkan penceritaan Allah, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan berbagai-bagai alam-alam malaikat, alam-alam jabarut, alam-alam para nabi-nabi, berbagai-bagai alam-alam yang Allah Taala ciptakan yang tidak mampu kita nak pergi mempelajari, melihatkan keagungan kebesaran Allah. Terlalu banyak yang ada ni pun tidak mampu kita nak menghitung banyaknya keagungan kebesaran Allah. Apatah lagi kalau Allah bukakan lagi, singkapkan lagi keagungan kebesaran Allah. Makin lebur kita, makin lenyap kita, tak ada, lemah longlai, tak punya kekuasaan apa-apa kita nanti. Jadi inilah yang perlu kita fahami betul-betul. Kekuasaan mutlak itu adalah di tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita nampak lagi ada sesuatu makhluk yang ada kuasa, termasuk diri kita sendiri. Setiap pergerakan kita, kudrat yang kita pakai adalah kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa kita sombong mengatakan ini kudrat kita, ataupun kita tidak ingat bahawa segala kudrat yang kita pakai ini adalah kudratullah, kekuasaan Allah. Mengapa kita mendabik dada sombong mengatakan keakuan aku memiliki kuasa? Wa na'udzubillah min dzalik. Sedarlah kita, kenallah diri kita, kenallah Allah nanti, bahawa kita tidak memiliki apa-apa. Di situlah pakaian kita adalah la ilaha illallah. Tak ada pakaian kita. Jangan mengaku-ngaku ada. Cepat kita mengorak langkah untuk keluar dari pengakuan ada keakuan diri. Sudahlah tu. Sudahlah, keluarlah daripada keakuan diri kita. Masuk kepada keakuan yang ada adalah keakuan keesaan Allah. Qul huwallahu ahad. Katakanlah benar-benar Allah tu esa, dan bukan kata kita, tapi dialah yang mengesakan dirinya sendiri. Maka jangan diingat batang tubuh kita, jangan diingat hati apa pun, jangan diingat adanya kita. Semuanya adalah hak milik Allah SWT. Dia yang menyusun segala-galanya. Berdiri, duduk, baring, apa pun keadaan, nafas kita turun dan naik, pemikiran apa yang datang, semuanya akan datang daripada Allah. Maka suci semuanya, tak ada kekurangan. Bila ada keakuan diri, maka kekurangan kita yang melakukan kekurangan, kita yang melakukan kezaliman yang besar. Bila masuk yang suci, kita tukar dengan keakuan diri kita. Jadikan keakuan diri itu satu dosa yang amat besar, ataupun satu kesyirikan yang amat besar. Lebih syirik daripada syirik yang lain adalah syirik mengaku ada keakuan diri. Ada kita kuasa, Allah pun ada kuasa. Dua kuasa mana boleh? Mana dia esa? Dia satu je, Allah aja. Bukan ada dijadikan kita ada nombor dua, tak. Tetap dia juga dalam diri kita, kekuasaan dia. Tak ada satu pun ada kekuasaan kita. Walaupun dia letak pada malaikat ada kuasa, tetap juga kekuasaan Allah yang ada pada malaikat. Dia letak pada kekuatan kepada siapa pun, tetap tu kekuasaan Allah. Dia letak pada makhluk yang kecil yang kita takut sekarang ni, Covid, tetap kekuasaan Allah. Dia letakkan pada malaikatul maut yang kita ngeri takut tu, tetap kekuasaan Allah di dalam diri malaikat itu tadi. Jadi tak ada yang kita nampak, melainkan semuanya kekuasaan Allah. Allah yang memberikan kehidupan, cerita-cerita Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekalian alam ini, semua yang ada sekalian alam ini kita kecilkan, semuanya ada surga, neraka, belum apa, semua di dalam sekalian alam itu Allah lah yang mengontrol semua. Maliki yaumiddin. Sekali pandang kita nampak daripada awal akhir daripada semuanya adalah Allah lah yang mentadbirkan. Baru betul kita akan nampak kekuasaan Allah. Kalau sekalian alam ni kita tak kecilkan, kita letak loh mahfuz, kita tak letakkan semua surga neraka dalam tu, kita duduk lagi dalam tu, maka kita tak nampak keagungan yang betul-betul. Tapi bila kita keluar daripada Rabbil Alamin tu, kita nampak
baru kita nampak semua dalam tu adalah susunan-susunan aturan-aturan kekuasaan Allah, tinggi rendah siang malam peraturan Allah, sentiasa planet-planet berpusing berputar, semuanya atas keizinan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka semua dalam tu berzikir, memuji kepada Allah. Sekian alam tu bila kita dah kecilkan sebesar telapak tangan kita nampak semua ada dalam tu. Surga neraka semua dah ada. Baru kita nampak itu semua adalah kekuasaan Allah. Jangan engkau duduk di situ, duduklah di dalam keleburan kekuasaan Allah. Baru kita nampak semua yang diatur, baik buruk, tinggi rendah, hina mulia, siang malam, surga neraka, semuanya di bawah kekuasaan, tangan kekuasaan Allah. Inilah rahsia yang Rasulullah SAW Isra wal Mi'raj. Dia dah dapat mengetahui semua sekalian alam ni tadi. Dan dia tahu tempat duduk dia adalah irji'i ila rabbiki. Tenggelam dengan Allah, baru dia nampak semua ni adalah Rabbil Alamin, ni adalah sekian alam ni adalah di bawah tangan kekuasaan Allah yang mengontrol semua. Malaikat ke, iblis ke, Covid ke, Yajud Ma'jud tu, jangan kau takut. Aku hanya menceritakan aja supaya hati kau tetap nampak aku aja. Mereka semua tu tak ada kekuasaan. Aku yang memberi kekuasaan supaya engkau nampak kekuasaan aku yang di dalam dirinya. Bukan engkau nampak di luar Ya'juj Ma'juj, di luar apa Dajjal, di luar apa ni iblis, di luar malaikat. Jangan nandang luar, pandang dalaman dia itu. Dia bergerak, tidak bergerak. Dia itu tanpa diizinkan oleh Allah. Dia nak goda siapa ke apa iblis, malaikat nak datang, malaikat maut nak datang cabut nyawa Nabi Muhammad, tetap juga Rasulullah nampak dia kekuasaan Allah yang datang, bukannya malaikatul maut. Memang betul malaikatul maut diutus, tapi Allah Rasulullah nampak yang dalam tu, siapa yang menggerakkan malaikatul maut untuk izinkan dia cabut nyawa. Jadi yang jadi kerisauan kita nampak makhluk ada kuasa, itu yang jadi kita risau sebenarnya. Itu yang jadi kita berada dalam innal insana lafil khusr. Kita manusia akan jadi dalam kerugian sebab kita masih lagi tidak mengesakan Allah. Kita nampak lagi ada dua makhluk lagi kita nampak. Itulah punca dia. Apatah lagi kita cinta pula kat makhluk tu, lagi berat. Melebih-lebihkan sangat makhluk. Maka Allah tu kita tak lebihkan, hancurlah kita, rugilah kita. Jadi inilah skill dia sebab jangan kita tertipu dengan apa yang Allah nyatakan. Sebab Allah sendiri bagi tahu, aku nyatakan ni supaya engkau jangan melihat apa yang aku nyatakan. Dan engkau harus melihat siapa yang menyatakan itu adalah akunya yang kau harus lihat. Jangan kau lihat nyata tu dulu. Yang menyatakan tu kau harus lihat dulu. Maka tak lain untuk melihat itu dengan menggunakan penglihatan Allah juga. Kalau kau melihat dengan penglihatan hawa nafsu kau tak akan nampak apa yang nyata di sebalik nyata itu. Apabila kau melihat dengan penglihatan Allah, apabila kamu melihat nama tuallu fasama wajhullah, kamu melihat dengan penglihatan Allah, maka kamu akan lihat wajhullah dahulu. Bukanlah yang dinyatakan tu wajhullah. Di sebalik itu kamu nampak dia wajhullah yang menciptakan segala yang dinyatakan itu. Maka tak tertipulah kalian. Maka itulah hala tujuan sebenar Allah menyatakan, supaya engkau nampak aku, bukan nampak yang aku nyatakan. Aku tak mahu kamu wahai hamba-hambaku yang aku sayang, apa yang aku nyatakan kau nampak nyata. Aku yang menyatakan itu harus engkau nampak. Baru beruntunglah engkau. Tujuan aku nyatakan surga dan neraka itu, tujuan dia jangan engkau lihat surga dan neraka itu, tetapi lihat siapa yang pencipta surga dan neraka itu. Baru engkau akan tenang. Itu dipanggil oleh Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Bila manusia dah ditenang, maka Allah akan memanggil dengan panggilan manja, panggilan cinta kepada kita. Dan kita pun mudah terpanggil dengan keadaan kita selalu dipanggil oleh Allah. Lebur, insya-Allah lebur, panggilan lebur, manja, hilang diri keakuan kita disebabkan keasyikan kepada Allah. Allah membukakan sifat wajah Rahman dan Rahim, kecantikan, jamil Allah, keindahan, kesempurnaan jamal Allah. Maka lebur kita dalam keadaan tu hingga yang ada sebenarnya memang Allah lah asyik dengan dirinya sendiri. Inilah ada tujuan sebenar hidup kita, tak lain. Lebur diri kita yang dileburkan tangan kekuasaan Allah Subhanahu. Warzuqnil fana'a anni, dikurniakan rezeki yang besar, iaitu Allah memfanakan kita. Warzuqnil fana'a anni. Jadi kita nak
Tak lain Allah ciptakan kita untuk selalu kembali lebur. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Selalu lebur, tak ada keakuan diri. Itu makna innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak ke mana-mana pun kita tidak ada, yang adanya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu man 'alaiha fan. Semua yang ada itu binasa sebenarnya. Yang tetap kekal dan tetap kekal, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali. Tetap wajah Allah je sampai bila-bila pun. Sebenarnya Allah aja yang kekal, yang lain semua binasa. Jadi apa yang dinyatakan sebenarnya binasakan. Binasakan bukan kita hancurkan, kita tak nampak yang lain, kita nampak siapa yang menciptakan tu tadi, iaitu wa yabqa, yang tetap kekal Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hayati, fahami, telisik benar-benar. Inilah dia kenikmatan yang sebenar. Ini yang dinamakan keamanan. Ini yang dikatakan tadi berada dalam benteng Allah. Ini yang dikatakan Allah jamin keamanan. Tak ada yang lebih indah lagi bila Allah dah jamin kita aman, kita berada dalam ketenangan. Allah tenangkan kita. Ya Allah, inilah dia hal tuju yang kita nak beri kefahaman. Inilah yang Rasulullah sungguh-sungguh nak bagi kefahaman kepada umat yang disayang tadi. Yang lain Rasulullah kata tak dapat kekayaan pun tak apalah. Yang penting ini aku hal tuju aku nak bagi tahu kata Rasulullah. Ini maknanya mengajak kita sama-sama ilahun wa, sama-sama kita mengesakan Allah. Inilah hal tuju. Ini yang Rasulullah seronokkan sekali. Kalau kita betul-betul mengesakan Allah, lebur diri kita, Rasulullah seronoklah. Sebab kita dah tahu hal tuju kita kena tak adakan diri. Kita lebur betul berada kadang bergerak diri, berduduk, apa kadang kita rasakan Allah aja bukan diri kita. Seronoklah Rasulullah. Maka Rasulullah akan berada di sisi, maknanya hamba umat-umat dia yang berkeadaan gitu. Dekat betul Rasulullah dengan hamba-hambanya yang sentiasa tak ada keakuan diri. Untungnya tadi, bila kita Muhammad dah dekat dengan kita, bersama dengan kita, maka kita mendapat naungan kasih sayang Allah. Sebab kita dah mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Jadi itulah juga bersungguh-sungguhnya Rasulullah. Kaya juga kerana Allah betul-betul. Saya nak pendengar YouTube semua yang hadir ni, semua dapatkan ni. Itu saya lega. Macam mana Rasulullah pun lega, Allah pun suka. Allah tuju sebenarnya Allah. Jadi Rasulullah tahu tugas yang penting ini adalah untuk membawa manusia betul-betul tenggelam, tak ada keakuan diri, betul-betul ikhlas, fana, lebur. Betul-betul yang ada dalam kehidupan ni adalah cerita, kisah-kisah Allah. Tak ada rasa langsung keakuan diri. Ada je cepat dia hilangkan cepat. Dia rasa penyesalan, salah yang besar. Itulah sebenar hal tuju. Jangan kita lari tajuk. Ya, kalau kita dapat ni genggam betul-betul, teruskan perjalanan ini, dah betul lah. Inilah yang dikatakan kemenangan yang nyata oleh Allah Ta'ala. Allah sendiri menyatakan, inna fatahna laka fatahan mubina. Ya Muhammad, inilah jalan kemenangan yang kau dudukkan ini tadi. Dan siapa-siapa yang ikut jalan ni bersama dengan engkau, dia tu dah nyata, jelas dia dah mendapat kemenangan daripada aku. Iaitu akunya dia dah dapat. Bila dah dapat Allah, tak ada risau lagi lah. Allah Ta'ala kata, wadkhuli jannati. Bila kau dah dapat aku, Allah sendiri suruh kau nak masuk surga mana, masuklah. Wadkhuli jannati. Masuk surga mana. Tapi kalau kita tak dapat Allah, surga tu kepunyaan Allah, kita bukan boleh masuk. Malahan kita nanti dihitung. Nak diselesaikan, tak tahu berapa lama, tak mampu kita. Nak menunggu perhitungan-hitungan yang beribu-ribu tahun tadi untuk kita nak selesaikan. Jadi cara nak diselesaikan, Allah Subhanahu Taala mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntungnya kita, Nabi Muhammad SAW menjelaskan supaya kita betul-betul ilahun wahid, betul-betul kita la ilaha illallah, lebih tak ada diri kita. Di situ tempat yang paling aman. Kerana Rasulullah SAW membacakan sebuah hadis, iaitu Rasulullah mengatakan, iaitu la ilaha illallahu hizni. Allah mengatakan, iaitu dalam hadis kursi, la ilaha illallah itu siapa yang sebut la ilaha illallahu hizni, berada dalam bentengku. Dan siapa yang menyebut betul-betul dia berada dalam bentengku, dan siapa yang berada dalam benteng dia, aku jamin keamanan. Betul-betul sebut la ilaha illallah sampai tak ada keakuan diri, dan bawa dalam kehidupan sentiasa tak ada rasa keakuan diri, yang adanya Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita berada dalam keamanan Allah, dalam keadaan kita ni disucikan oleh Allah, dalam keadaan kita ini berada dalam ketenangan yang Allah sendiri menjamin kita.
Tak ada lagi jaminan di mana-mana pun kita hidup. Di dunia di mana tak ada jaminan keamanan melainkan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana pun kita duduk di padang mahsyar yang mengerikan di alam barzakh, tetap keamanan tu adalah di sisi Allah. Jadi lazimkan hidup kita di dunia ini untuk berada dalam keamanan Allah, iaitu dengan la ilaha illallah, betul-betul menafikan, menghilangkan keakuan diri kita, betul-betul la ilaha illallah. Saya mengharapkan sama kita, saya dan kita semua dapat genggam benda ini. Inilah akidah kita. Jangan kita lari daripada tajuk ni. Tolonglah pendengar-pendengar YouTube. Saya kasih saya nak semua selamat. Seperti mana Rasulullah SAW mendakkan semua umatnya selamat. Inilah cara jalan dia yang dibagi. Inna fatahna laka fatahan mubina. Mudah-mudahan kita sama-sama lah yang berada dalam selamat di dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang dikatakan selamat itu sentiasa mengesakan Allah, iaitu selamat yang kita minta itu dalam doa tadi adalah minta selamat di dunia ini lagi berada dalam keamanan Allah, dalam benteng Allah, dan alam barzakh, alam apa pun berada dalam benteng Allah, dengan mengatakan la ilaha illallah dengan betul-betul memahami, iaitu tak ada aku, yang ada hanya Engkau ya Allah. Dibawa dalam kehidupan ini sebenar, bukan sekadar sebut, tetapi mengimani, meyakini apa itu la ilaha illallah, hingga tak ada la pakai tak, yang ada hanya Allah, qudratullah, penglihatan Allah, kehendak Allah. Kita merasakan dia semua dalam hidup kita. Itulah dikatakan benteng selamat, diamankan oleh Allah. InsyaAllah sama-sama kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dapat kita berjumpa lagi pada petang ini, majlis Allah Rasulullah. Ya, kita ucapkan banyak terima kasih kepada Syekh kita yang tidak putus memberi nasihat kepada kita supaya senantiasa kita duduk di jalan dari Allah. Maknanya lalu kita kena hilangkan rasa pendirian kita. Yang ada hanya Allah, segala-galanya datang daripada Allah. Kita tak ada daya upaya. La haula wala quwwata illa billah. Semua yang berlaku ni adalah skrip daripada Allah. Kita tak boleh membuat sendiri skrip itu. Hanya Allah yang menentukan skrip itu sejak dari azali. Jadi itu yang kita kena faham. Duduk di jalan itu, hanya kita, segala yang kita lakukan ini semua yang daripada Allah, daripada skrip yang Allah telah tetapkan. Dan kita kena selalu senantiasa beristiqamah di jalan ini, supaya kita dapat betul-betul faham arah tujuan kita. Banyak kali Syekh kita dah terangkan tujuan kita untuk memahami jalan ini. Kita tak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Makhluk tak ada daya upaya, yang ada hanya semua daripada Allah. Itulah jalan yang harus kita tempuh. Saya rasa sampai pada ini untuk wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukur apa yang diucapkan oleh teman kita adalah tidak lain daripada khatir Rabbani, ringkasan daripada ketuhanan, kalimat-kalimat Rabbi, kalimat-kalimat Allah yang disebutkan, kalimat-kalimat kudus, kalimat-kalimat suci yang tiada kehendak lain melainkan mengajak kita sama-sama mengesahkan Allah. Mudah-mudahan apa yang diucapkan oleh teman kita itu kita sama-sama hayati bawah. Tidak ada kalimat yang lebih suci melainkan yang mengajakkan manusia mengarah, mengesahkan kepada Allah. Itu kalimat-kalimat yang suci.
beruntunglah kita bila hidup kita selalu diri kita mengajak ke arah kesucian, dan kita sendiri pun melakukan seperti mana yang Allah sentiasa mensucikan. Allah tu sentiasa menunjukkan bahawa subhanallah, maha suci aku. Allah selalu mengaku dia tu selalu suci. Maka bila kita selalu menyebutnya, maka akan datang kesucian. Baru kita faham apa tu kesucian maksud Allah. Kesucian tu tak ada lagi merasa ada keakuan diri. Suci lah tu. Kalau ada lagi sikit lah, aku kaya, aku miskin, aku banyak PhD, aku banyak ilmu, aku cantik, engkau tak cantik, aku miskin, engkau kaya. Tak ada dah istilah tu dia. Istilah tu kalau kita pakai, ada satu pun rasa kita ada kaya, ada ilmu, ada PhD tinggi dalam bidang agama, ada makrifat yang tinggi, tetap juga dalam kerugian. Yang untungnya kesucian, tak ada keakuan diri. Tak ada tu semua. Walaupun dilekatkan pada dia pun dia tak mengaku dia punya PhD banyak, ilmu makrifat banyak, dia tak berletak kat makam makrifat. Dia letak makam dia tak ada. Yang ada hanya Allah. Itu yang paling tinggi. La ilaha illallah. Tetap pakaian kita lah. Nafikan apa yang ada pada kita tu bukan hak kita. Itu hidup hak Allah, pendengaran hak Allah, penglihatan hak Allah, percakapan kalam hak Allah, kudrat hak Allah, susunan kehendak-kehendak apa nak makan, apa nak buat apa, semua tu kehendak Allah subhanahu. Semuanya cerita-cerita Allah. Semua nanti kita nampak juga cerita-cerita kisah-kisah Allah, kekuasaan-kekuasaan Allah. Tapi kalau dalam diri kita masih ada satu lagi sifat, aku cantik, aku ni lebih hebat daripada dia, aku ni ada tu sikit aja, satu aja hilang kesucian, pahitlah hidup kamu. Walaupun ada satu, dia tak boleh ada satu kuman pun tak boleh ada. Tu baru kesucian tu datang. Ya, sama-sama kita. Siapalah kita ni? Kalau nak mengaku kita ni cantik, kita ni banyak duit, kita ni kaya, kedudukan kita tinggi, apa benda yang kau nak ingat benda tu? Tak ada apa benda. Jangan tertipulah. Ya, kekayaan mana pun yang kau kata kau kaya, kau melihatlah Nabi Sulaiman. Lagi kaya daripada engkau. Engkau percikkan kaya baru kau dah sombong dah. Nabi Sulaiman. Tapi bila dia tarik balik kerajaan dia, berapa bulan dia dipisahkan daripada kerajaan dia, dia tetap juga beribadah, cinta asyik kepada Allah, tetap juga fana lebur dengan Allah SWT. Apa kita baru sikit naik pangkat sikit dah sombong, apa ni? Kita tak tahu tujuan hidup kita sebenarnya. Kenikmatan yang paling hebat adalah memfanakan diri. Kita minta Allah selalu warzuqnil fana'ani. Minta selalu Allah leburkan, jangan ada rasa keakuan diri. Tolong warzuqnil fana'ani ya Allah. Warzuqnil fana'ani ya Allah. Leburkan aku, jangan ada keakuan diriku ya Allah. Tolonglah ya Allah, selamatkan semua yang dekat ya Allah. Hilangkan rasa keakuan diri. Dengan ini aja kita akan menolong Imam Mahdi. Bila Imam Mahdi akan turun nanti, tak lama lagi, ini aja yang boleh kita bantu. Kalau kita tak duduk di makam ini, silap-silap nanti takut kita tak dapat bantu Imam Mahdi. Wa na'udzubillah min zalik. Jadi sekarang ni kalau kita dah buat begini, kita lah pembantu Imam Mahdi. Walaupun Imam Mahdi belum turun, tapi kita pembantu Allah izinkan kita buat kerja untuk menyelamatkan manusia sekian ni. Kita diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yakin, hakul yakin. Walaupun Imam Mahdi belum turun, tak lama lagi ke apa ke, kita tetap terus berjuang di jalan Allah, menolong umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak payah nak tunggu Imam Mahdi turun. Sekarang ni kita lakukan. Bila kita dah tahu ini rahsia dia, mengajak manusia tak lain mengesakan Allah. Bukan sebab nak pangkat, bukan pasal nak gelar aku ni mati syahid, tak ada. Bukan gelaran tu. Kita nak betul-betul mengajak manusia mengesakan Allah. Kita sama-sama mengesakan Allah. Jangan ada keakuan diri. Itu hala tuju. Itu yang paling nikmat. Tak ada yang lebih nikmat. Pangkat yang paling tinggi, tak ada yang lebih tinggi lagi. Bukan kita nak pangkat, tapi inilah dimaksudkan oleh Allah, kemenangan yang betul-betul tinggi, kemenangan yang jelas daripada Allah bila kau rasakan tak ada keakuan diri. Untung manusia-manusia yang dapat pelajaran ini. Teruskan dan terus mengajak manusia. Jangan berbalah-balah lagi. Jangan mempertikaikan lagi ilmu ni. Mengajak, bukannya berbalah-balah.
Kita dah yakin dah, ini ada tuju mengesahkan Allah. Sudah, jangan dipersoalkan lagi. Terus kita dah dapat ni, terus buat kerja Allah Ta'ala. Mengajak manusia, banyak lagi manusia yang tak tahu ni. Kesian kita tengok, yang dah kena vaksin, tak kena vaksin, macam-macam akidah-akidah tu keluar. Baru kita faham, mereka perlukan kekuatan akidah untuk mereka nak lawan yang terlalu banyak mainan dajjal ni, terlalu banyak bisikan iblis ni, belitan iblis terlalu banyak, sihir-sihir ni terlalu banyak sekarang ni. Jadi dia perlukan kekuatan, tak ada kekuatan lain, iaitu akidah, iaitu ahli sunnah wal jamaah. Iaitu apa dia? Inilah tadi yang saya cakap, la ilaha illallah. Jangan ada keakuan diri, betul-betul datanglah kekuatan daripada Allah. Ini aja kita menghadapi mereka, bukan dengan diri kita, tetapi Allah lah yang ke depan menghadapi mereka semua itu. Kerana tidak lain, tidak mampu kita nak menghadapi semua ni. Belitan-belitan iblis, belitan-belitan dajjal, belitan Ya'juj Ma'juj, banyak sekarang ni berkumpul semua kebatilan ni. Kita tak mampu sesaat ke depan menghadapinya, melainkan kita hilangkan diri kita, leburkan kita memang tak ada. Allah yang menghadapi semua. Sebab semua yang dijadikan adalah hak Allah Ta'ala yang kontrol semua. InsyaAllah ini rahsia-rahsia ni sama-sama amaliahkan dalam kait. Mohon maaf ada kekurangan, kesilapan dalam menyampaikan, tidak lain kasih sayang yang tinggi. Saya nakkan kepada semua yang mendengar ni dapat jalankan kerja-kerja dengan akidah tauhid kita, insya-Allah. Tak kira siapa pun diri kamu, raja ataupun Perdana Menteri ataupun orang awam atau apa pun sekalipun, kalau kamu dapat pegang ni, kamu yang paling tinggi di sisi Allah. Inilah dinamakan ketakwaan kamu, insya-Allah. Dan saya mengucapkan terima kasih atas perhatian banyak. Wa'afu minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salli ala sayyidina Muhammad. Allah.